ada bahan diantaranya, kira lo kan dia video kan. Ya kita tadi akhirnya kan anda ya, mati. Bukan mati ni, bukti bukan. Ini mati ni, mati. Kalau ni angin ni ada. Yang tu pun abdi melawan itu orang ni, bukti mati. Ya, dia kan tu. Nah, kan ada tin dahi tu kan. Dengan dua kali anda kulma. Lo kaya ke hari ni? Me bagi anda ni tu me patah kita kerja ini kan? Ya. Eh, bapak sulit sih cerah. Me bagi anda tu. Mereka honda anu aku kahani lo gigi lah. Aduh tak genol. Hati kau nak? Ayah buat apa ni? Mereka malang tu. Ayah kau hina gigi apa? Tadi. Kondi dia? Koi dengar mana kau kalah ni? Rapa anu kuah? Si nattang kabel ni. Tadi ni, illah tu ready apa? Kamu ayeng kan? Ayeng kan? Jadi kadu kau tak dulu nih? Kang godak salah betul. Kau tak mahu degil? Ali, mana di tahaya ya? उठा मगा गन। Hari ini kan? Hari ini. Hari. Panu mana? Hai. Hai. Kung kuma. Kung kuma. Ini mana ni? Angkut nama orang ini yang berulang. Ni ni kita kahani. Kong ini mana? Kong ini mana? Oh ada tiada orang nasi dua anda. Kong kafe leh ini. Mana kat kafe yang mana tu? Jadi, ni tu kat kafe yang mana tu orang yang? Eh, enggan tu kafe goya. अरे दागा ना दिन्ना बैठते हैं। देख आता हमारी तरंदा। मेरे काफी भेजा है ना। हाँ इन्हें वो यार दिया बलंग ये तो मांगी रहा हूँ। ये भी रेडी है ना मेरे। लोगों ने करना है। कुछ क्या लगी? दागा ना लोगों ने। Ini singgulah kau mana ni? Ah, di sini kat sini. Nari na, ini walang lagi lah. Ada apa ni? Ini kopi lembut ni, palu apa? Jalan lagi lah.